أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح حكمتك وانصر علينا من غدائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور الشمس ابدا ابدا برحمتك يا الراحمين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah izinnya di hari yang mubarak Sayyidul Ayyam. Pada hari ini kita dipertemukan dalam majlis dan menaikkan solat Jumaat untuk perkongsian kita hari ini 6 Jamaadil Akhir 1444 Hijriah bersamaan dengan 30 Desember 2022. InsyaAllah Allah menyatakan dalam surah At-Tin dalam ayat yang keempat, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami, yakni Allah, telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sangat baik, penuh, lengkap, sesuai kehidupan manusia yang Allah kurniakan berbeza daripada Allah ciptakan makhluk yang lain. Sebab manusia mempunyai tugasan penting, 3 tugasan yang ada kepada kita. Kerana itulah Allah memberikan kita akal fikiran untuk digunakan memanfaatkan kehidupan kita berbeza dengan makhluk yang lain. Sebagaimana Allah menyatakan dalam surah Al-Imran ayat 110, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Produk yang paling special Allah jadikan, pengeluaran yang paling baik adalah manusia. Ukhrijat linnas, kerana manusia itu memberi tugasan, diberi oleh Allah Ta'ala. Ta'muruna bil ma'ruf, manusia yang mengajak kepada perkara berkebajikan. Wa tanhauna 'anil munkar, manusia juga yang mencegah kemungkaran. Wa tu'minuna billah, manusia juga dikehendaki beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itu tanggungjawab manusia adalah berat. Akal ni mula-mula nak diberikan kepada malaikat, malaikat pun tak sanggup. Berikan kepada makhluk yang lain semua, ya, semuanya angkat tangan, tak sanggup. Al-insan, manusia yang sanggup. Sebab itu manusia diberi tugasan. Selain daripada itu, manusia diberi tanggungjawab untuk mentadbir bumi Allah SWT sebagai khalifah. Ini juga pernah dipertikaikan oleh malaikat di dalam firman Allah SWT, wa isqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni, Allah jawab firman-Nya, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Apabila Allah melantik manusia sebagai khalifah mentadbir bumi, lalu beberapa malaikat menimbulkan persoalan kepada Allah SWT. Kenapa tak lantik kalangan kami yang taat, kami yang sentiasa bertasbih, kami tidak melakukan perkara yang mungkar, kami, kata malaikat, yang sentiasa mendekatkan diri kepadamu ya Allah. Lalu Allah menjawab firman-Nya, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Kenapa persoalan ini timbul? Ya, kerana manusia ini
insan seperti kita yang digelar manusia. Ya, sebab itu mempunyai tanggungjawab yang berat sebagai khalifah bumi. Sebab itulah Allah SWT dijadikan makhluk yang namanya manusia al-insan. Satu ketika Allah menyoal perkara-perkara yang wujud di alam bumi ini kepada malaikat. Lalu malaikat menjawab. Allah dijelaskan dalam surah Al-Baqarah, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Apa malaikat jawab? Kami angkat tangan serendah. Malaikat serendah angkat tangan, ya Allah. Kami, Allah tidak ajarkan. Kita manusia semua tahu. Apa yang tak tahu dalam bumi ini? Ya, tapi yang belajarlah, yang tak belajar tak tahu kan? Ya. Tanya kunyit hitam, kita tahu kunyit hitam. Malaikat tak tahu apa dia kunyit hitam. Ya. Tanya wanita, lelaki akan tahu dia wanita. Dan wanita tanya lelaki, dia tahu dia lelaki. Sebab ini, mana yang namanya manusia al-insan ini Allah berikan di alam nyata, tetapi malaikat dijadikan daripada cahaya nur yang dapat dilihat oleh panca indera. Inilah kelemahan. Tetapi malaikat ini tidak mempunyai nafsu seperti kita. Kita ini ada pasangan. Apabila dia makan manusia, ada pasangan. Ya, alam bumi ini ada pasangan. Ya, ada siang, ada malam. Itulah pasangannya. Bila siang, ada malam. Ya, ada matahari, ada bulan. Semua berpasangan. Makhluk yang dimakan makhluk yang jadid, yang baru, yang membantu manusia. Ada lelaki, ada perempuan. Itu sebab pasangan-pasangan. Ya, ada hidup, ada mati. Ya. Ada sehat, ada sakit. Ya. Ini pasangan. Ada panas, ada hujan. Semua mempunyai pasangan di alam bumi Allah Ta'ala. Itu sangat berbeza. Setiap makhluk yang dinamakan manusia ini hanya diberi akal untuk memikirkan sesuatu. Sebab itu Allah menjelaskan dalam surah Al-Mulk ayat 2. Tuan-tuan yang biasa kalau nak tidur tu biasa baca surah Al-Mulk kan. Ayat 2. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang mencipta akan mati, yakni Allah. Dan dialah yang mencipta akan kehidupan, yakni Allah, untuk menguji kamu. Allah cipta kematian, Allah cipta kehidupan. Sebab itu ada hidup, ada mati. Dia. Jangan kita rasa kita hidup, dia tak mati, tidak. Hanya berbeza alam dunia ini sementara. Alam dunia ini sementara. Umat Nabi Muhammad SAW bagi dia mengatakan, umatku kehidupannya di antara 60 wa 70, 70. Yang ada lebih itu Isra, berhati-hati di jalan raya. Itu. Ya. Yang penting kita faham. Sebab itu dijelaskan maksudnya, kerana manusia ini telah diajarkan oleh Allah Ta'ala tentang benda-benda dunia.
Bila diajarkan benda-benda dunia, tentulah. Dan kita hidup kat dunia ini berbagai-bagai kebolehan, kepakaran. Tak sama. Kalau dia tukang kereta, mekanik, dia tak boleh jadi tukang rumah kecuali dia belajar. Betul? Kalau dia kontrak bangunan, memang pakar dalam bangunan, dia tak boleh jadi tukang motor sebab dia tak belajar. Kecuali dia tak belajar semua, wallahualam lah. Semua dia boleh. Jadi mekanik boleh, jadi engineer boleh, jadi arkitek boleh, semua dia belajar, wallahualam lah. Tapi pastinya salah satu memang tak mampu dia. Ya, ini kekurangan manusia. Tetapi manusia ini Allah telah jadikan yang spesial. Bila kita kembali, sebab itu kita apabila kita solat, ketika kita rukuk, kita lapas kalimah Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci engkau yang layak diberi pujian kerana keagunganmu, ya Allah. Bila kita rukuk itu, kemudian kita bangun, Sami Allahu liman hamidah, ya Allah dengarlah pujianku. Rabbana wa lakal hamd, pujian untukmu ya Allah Tuhan, Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita sujud. Dalam sujud itu banyak berbagai kita kena fikirkan diri kita. Bila kita dapat sujud ke bumi Allah ini, kita berfikir suatu masa kita akan duduk di bawah. Tidak akan kekal selamanya kita duduk di atas. Pastinya kita akan duduk di bumi Allah, di mana kita asalnya. Sebab itu kita dengan lafaz Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, maha suci engkau ya Allah, tidak dapat disekutukan. Maha agungnya engkau ya Allah, wa bihamdi, yang layak diberi pujian. Ketika itulah kita merasa betapa kita ni hina dina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita asal daripada mana? Semuanya adalah daripada roh kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Itu dinamakan alam roh. Daripada roh itulah dibentuknya makhluk yang bernama, semulia makhluk ini namanya manusia, yang Allah berikan akal pemikiran. Sebab itu kejadian kita kena berfikir balik, daripada hasil mana. Kalau kita fikirkan memang kita proses dia daripada hina dina, ya, proses kita daripada hina dina. Hanya berbeza proses itu kita ni secara baik kerana an-nikahi sunnah, kita ada pernikahan. Kalau bukan Islam, tidak ada pernikahan. Kalau juga haiwan, tidak ada pernikahan. Mulianya kita Islam, ada pernikahan. Tetapi cara prosesnya antara lelaki dan perempuan, iaitu menjatuhkan air benih laki-laki itu ke dalam rahim seorang perempuan melalui perkara seksual. Yalah, mana yang boleh hulut? Ya, istilahnya. Ya, tetapi yang dihalalkan oleh Islam, sebab melalui pernikahan. An-nikahi sunnati fama ya'mal bisunnati. Siapa yang menjadi umatku, dia bernikah adalah sebagai sunnahku. Ini amalan yang Allah turunkan kepada para rasul, para nabi, yang dinamakan al-insan. Prosesnya memang tak berapa seronok, tetapi yang bersama memang seronok. Ya, seorang suami
seorang isteri. Proses ialah antara dua jantina melahirkan bibit-bibit benih daripada seorang lelaki suami turun ke bawah kepada mana? Turun kepada rahim benih itu, disambut dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka bibit itulah dalam jangka 40 hari jadilah seketul darah. Kemudian 40 hari lagi jadi seketul daging. 40 hari lagi jadi seketul dan berbentuklah manusia. Ini proses kita dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita bila kita ingat begitu, dalam kita sujud itu, ya Allah, meleleh air mata kita. Betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan makhluk kejadian kita yang begitu cantik. Sebab manusialah kedudukan yang paling istimewa untuk memikirkan, ditafakuri, berfikir kejadian kita sebagai manusia. Sebab kita bertanggungjawab. Tugasan kita tidak kira. Bila dikata ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, semua manusia yang beragama Islam wajib memegang peranan tersebut, yaitu ta'muruna bil ma'ruf. Kita tidak kepada orang lain tetapi kepada generasi anak-anak kita, isteri dalam tanggungan kita. Sebab itu seorang lelaki bertanggungjawab, berat tugasan lelaki. Sebab di dalam surah An-Nisa, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lelaki adalah pemimpin semua tugasan kita. Setiap apa yang dilakukan oleh nama perempuan adalah tanggungjawab suami. Sehingga kan kalau perempuan mendengar memang dia rehat betul, tuan-tuan. Tapi sebab isteri kita nak cari pahala, betul, isteri hanya melayan suami, tetapi suami memberi nafkah zahir dan batin. Itu tanggungjawab. Mendidik anak suami, bukan isteri. Masak, kerja dapur suami, cari rezeki suami. Isteri job yang itu je. Faham tak? Jangan pula job yang isteri tak mau, itu salah. Ya, sebab itu seorang suami bertanggungjawab. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu namanya ihsan. Baik. Kesukaan lelaki. Ya. Manusia memang begitu. Sehingga kan hadis Rasulullah mengatakan, Allah telah jadikan manusia memang begitu. Tanggungjawab ini, peranan ini bukan pada manusia saja, pada jin. Manusia ada Islam, ada kafir. Jin ada Islam, ada kafir. Sebab itu Allah mengatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tak jadikan jin dan manusia kecuali untuk sembah Allah Ta'ala. Itu saja. Tapi proses jin lain. Dia alam, ya, alam ghaib. Kita wajib yakin percaya. Malaikat pun alam ghaib, kita wajib percaya. Allazina yu'minuna bil ghaib. Setiap orang yang Islam wajib yakin percaya kepada perkara yang ghaib. Apa yang ghaib? Dosa. Kita tak nampak. Kalaulah kita buat maksiat, ada datang tok dia ketuk kita. Tak buat maksiat, taubat lahu, tak buat. Ya. Kalaulah kebajikan didapatkan ganjarannya nampak, penuh surau ni. Sekali datang bawa pahala. Bang, abang bawa apa tu? Bawa pahala. Pahala hari ni. Esok lagi penuh rumah kita, dalam stor kita penuh dengan pahala. Rasa penuh. Jangan pahala. Sekali datang ke surau, bagi RM10, penuh masjid. RM5 pun penuh, RM10 lagi penuh. Sebab itu memang sifat manusia. Ya, itu sifat manusia. Sebab itu
baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang sifat manusia. Apa dia? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laula salasun, ya, laula salasun ma ta'ata abnu adam ra'sahul faqru wal marada wal mautu wa annahu ma'alawassab. Ada 3 perkara. Kita ni manusia ni, sebab dia tunduk kepada Allah, sebab dia munajat kepada Allah, sebab dia rajin sembahyang kepada Allah, sebab 3 perkara baru dia rajin ke masjid. Apa dia? Kata dia, sebab 3 perkara itu ada mahu tunduk sujud kepada pencipta, tidak sombong lagi. Apa dia? Pertama, hidupnya susah, fakir. Allah, tak cukup duit makan kais pagi, makan pagi, baru ingat Allah. Tak, cuba kita senang, duit senang, ya. Di dunia kita boleh pakai Alphard, boleh pakai welfare. Hanya kita khawatir di akhirat bukan lagi welfare. Kita kena berfikir. Sebab itu kita diberi akal untuk berfikir. Tunduknya manusia, kata hadis ini, pertama kerana susah, kedudukan miskin. Dia ingat ramai, ya, masjid-masjid menyantuni golongan orang-orang miskin. Kalau diadakan program penuh masjid, ya, itu sebab menyantuni. Sebab itu kita wajib mengeluarkan zakat. Ya, zakat itu untuk menyantuni fakir miskin. Ataupun kerana musibah yang mendatang kepadanya, barulah dia ingat Allah. Ya Allah, banjir teruknya, tak ada apa. Tapi kita sebagai insan berfikir, datangkan bantuan. Ya, macam-macam bantuan, masjid-masjid, jabatan-jabatan, betul tak? Antar di mana tempat yang musibah, ya. Itu semua ujian Allah Ta'ala. Baru kita benar Allahu Rabbi, ingat pada Allah. Mungkin di antaranya lupa pada penciptanya. Yang kedua, dinyatakan oleh Rasulullah SAW, apa dia? Kerana sering sakit, sakit kepala, sakit kanser, macam-macam sakit bila datang kepada kita, baru kita ya Allah, baru sebut kalimah Allah. Ya tak? Baru sebut kalimah Allah, sebab kita sakit, ya, kita selalu sakit, baru ingat Allah. Sebab itulah kata ulama, siapa yang sakit menderita sehingga mendatangkan kematian, Allah akan ringankan siksanya. Betul? Ya. Atau kerana sakit, atau kerana tua. Sebab itu Allah jelaskan, summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du bid-din alaihi sallahu bi ahkamil hakimin. Tengok, adil ya Allah. Tidak ada hakim yang paling adil kecuali Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita bagaimana pun, baru-baru ni, malam tadi saya pergi tazkirah tahun baru di Masjid Bandar Baru Selawang Negeri Sembilan. Ada seorang bertanya, Ustaz, saya nak bertanya, syaitan tu jahat, kata dia. Bermarah. Dalam Al-Quran surah Yasin ada, syaitan tu jahat. Alam a'had ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Terang, wahai anak Adam, sedara syaitan itulah musuh kamu yang nyata.
Syaitan tu jahat. Tapi syaitan tu berdoa kepada Allah dikabulkan juga. Dia minta panjang usia, keturunannya ramai, dia tak mati-mati sampai hari kiamat. Allah kabulkan. Saya cakap senang. Ya tak? Orang miskin, orang kafir, ya, dia tak nyembah Allah. Tapi dia kaya, pakai Empire, pakai bisnis, pakai BMW. Dia bukan menyembah Allah SWT. Dia nyembah benda. Sebab kita Islam memuji. Orang bukan Islam bukan memuji, memuja. Bezalah. Kita memuji Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan alam ini. Tetapi orang bukan Islam, dia memuja benda. Itu puja. Tak. Puja dengan puji lain. Puja benda, makhluk. Puji Allahu Rabbi. Baginda Rasulullah bukan kita perlu puji, kita hormati dan mulia. Sebab itu apa dia? Qala Allah Ta'ala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jelas tak? Wah, sesungguhnya Allah dan malaikat tidak pernah berhenti daripada berselawat kepada Nabi. Sebab memuliakan baginda sebagai Habibullah. Tak. Dan menyarankan, wahai orang-orang beriman, selawatlah kepada baginda Nabi Muhammad sebaik-baik selawat. Ini hari Jumaat kan banyak selawat. Tak. Itu sebagai dalil dan merupakan rukun dalam khutbah. Selawat kepada baginda Rasulullah SAW, bukan memuji kepada baginda, memuliakan baginda. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahiyat kita, betul tak? Sejahteralah kepada para nabi. Ya. Assalamu alayka, sejahteralah kepada para nabi. Wa rahmatullah, mendapat rahmat Allah. Wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadikas shalihin, sejahteralah kepada orang yang berbuat baik. Itu dalam kita beribadah, doa kita dalam tahiyat awal dan tahiyat akhir. Itu kena kita yakin, mempercayai. Sebab itulah pertemuan kita dengan Rasulullah SAW di suatu masa, bantuan, syafaat, kerana kita solat. Kerana solat ini adalah yang Allah kurniakan khas kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Cuba bayangkan, ketika baginda di Isra' dan Mi'rajkan, ketika itu Allah mengurniakan tugasan kita umat Nabi Muhammad 50 waktu. Oh, mujur ada seorang Nabi yang jadi pembangkang. Bukan pembangkang, memberi ajuran, memberi apa? Teguran dan memohon supaya minta balik kepada Allah Ta'ala. Siapa dia? Nabi Musa AS. Kalau tidak, tuan, kahwin tak sempat, makan tak sempat, tidur tak sempat. 50 waktu. Ya, maksud apa? 50 waktu. 5 waktu tak sempat. Ini 50 waktu, cuba bayangkan. Tapi naik lagi, Nabi merayu kepada Allah Ta'ala, dikurangi sampai 5 waktu. Suruh naik lagi, ya afwani, aku malu dengan Allah. Tetapi 5 waktu itu sama juga dia punya darjatnya, sama dengan 50 waktu. Untung tak umat Nabi Muhammad. Sebab itu umat Nabi Muhammad umurnya sedikit, amalnya banyak. Umur sedikit, amal banyak. Cuba bayangkan. Umat Nabi Muhammad yang ditinggalkan 2 perkara. Kalau kita betul-betul giat untuk mengamalkan. Apa dia? Taraktu fikum amrani ma tamassaktum bihima lan tadilu abada kitabillah
wa sunnati Rasulillah. Dua perkara yang aku tinggalkan kepadamu wahai sahabat dan umatku. Siapa berpandu dua perkara tidak akan sesat buat selamanya. Apa dia? Kitabillah Al-Quran wa sunnati Rasulillah Al-Hadis. Yang lain dimaksudkan Taurat, Injil, Zabur. Setelah ada Al-Quran dimaksudkan, disimpan oleh Allah Ta'ala. Kerana Al-Quran semuanya ada isi padu dalam kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Semua ada dalam Al-Quran. Dimaktubkan semua kali melalui wahyi kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ini hebat ya Rasulullah SAW. Hebat. Sebab itu jangan bimbang tuan-tuan. Sebab itu Rasulullah memberi satu kepada kita satu semangat. Kuntum khaira ummatin. Umat yang baik. Ya. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah faqad aba. Illa aba. Pasti umatku semua akan masuk surga kecuali yang degil. Degil man ataati dakhul al-jannah. Mana yang taat, sembahyang rajin, 5 waktu tak tinggal, sunat-sunat buat. Ya tak? Buat sunat sikit tapi pahala besar. Dia nak macam tu. Buat dia buat sikit, pahala besar. Sebab tu Rasulullah SAW pernah ditanya oleh isterinya yang bernama Aisyah radhiyallahu anha, anaknya yang bernama Siti Fatimah, ya, binti Rasulullah SAW. Ya ayahda, kata anaknya. Ayahda Rasul, 1. Ayahda maksum, 2. Ayahda Habibullah. Apa malam-malam bangun munajat pada Allah sampai bengkak kaki? Dah tentu ahli surga. Kita beramal bukan nakkan surga. Rasulullah jawab satu je. Abdan syakura. Aku nak jadi hamba yang syukur kepada Allah. Kita ni beramal kerana bersyukur. Allah bagi mata, tak ada bil. Ada bil mata. Kalau pergi doktor adalah bil. Ni bil mata kita pakai tu. Allah bagi pinjamkan untuk kita telinga, tak ada bil langsung. Masuk dalam buk, mana bil bil telinga tak ada. Allah bagi mulut, tak ada bil. Allah bagi kesihatan, tak ada bil. Semua tak ada bil. Allah bagi lidah, tak ada bil. Semua tak ada bil. Free of charge. Tapi kegunaannya untuk apa? Sebab itu kita doa, Allahumma fa'ani fi badani, Allahumma fa'ani fi sam'i, Allahumma fa'ani fi basari, Allahumma fa'ani fi lisan. Kita berdoa, manfaatkanlah badanku yang sihat ini beramal. Manfaatkanlah pendengaranku benda yang baik-baik, kuliah-kuliah. Jangan ceritalah orang keburukan orang. Kita belum tentu baik. Kita kutuk orang tu, pahala kita habis kat dia. Kita kutuk dia, fitnah dia, kita amal malam-malam, letih je, habis, satu tak ada. Semua pergi kat orang kita kutuk tu. Kan rugi? Allahumma fa'ali babasari. Manfaatkan mata, baca Quran, baca kitab, bertolaah, hadis, banyak perkara. Tak cukup masa nak tengok. Tak? Tapi kita baca, tengok WhatsApp, Allah komen yang paling banyak. Jadi setakat itu. Lisan untuk membaca Al-Quran. Jadi itulah perkongsian pada hari ini. Yang mau baik, kita bawalah balik untuk ingatan kita. Yang kurang baik, mana ada longkang tu buang je lah. Jadi perkongsian yang baik untuk kita memanfaatkan diri kita dan untuk bagaimana kita lebih dekat kepada Allah Ta'ala. Yang baik. Yang kekurangan saya memohon maghfirah kepada Allah Ta'ala. Aku liquli hadza sabr wala juwalakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi sabil alim minasy